Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, kepada kali ini, tampilan pada kali ini ya, tuan-puan, sahabat semua. Saya akan bawakan nombor siri pilihan lah dalam dunia numismatik. Ada yang seperti yang telah saya up sebelum ni berkaitan trinary, radar number dan ada lagi 2-3 jenis yang telah saya upkan dalam video sebelum ni. Tapi untuk kali ni, nombor-nombor siri pilihan dalam dunia numismatik untuk pengetahuan bersama dan untuk perkongsian bersama, saya bawakan adalah nombor siri tarikh lahir. Okey, terus saja kepada tampilan yang saya bawakan lah. Okey, untuk yang pertama adalah nilai muka RM1, tanda tangan Tan Sri Datuk Jaafar. Okey, ini adalah nombor siri pilihan. Okey, saya fokus sekejap tuan. Okey, GS 08 7 19 71. Ini adalah nombor tarikh lahir ataupun date of birth lah. Okey, 8 bulan 7 19 71. Ini adalah antara contoh nombor-nombor pilihan yang menjadi koleksi lah, koleksi saya lah. Saya jual juga nombor-nombor macam ni kan, ada lah saya jual apa semua. Nombor-nombor tarikh lahir ni sememangnya menjadi koleksi lah, sebahagian besar daripada ahli-ahli numismatik lah ataupun pengumpul-pengumpul wang lama. Bagi sahabat-sahabat yang baru berkecimpung ataupun meminati bidang pengumpulan wang lama, bolehlah mencari ataupun membelik-belik seperti biasa dengan tukaran tunai biasa yang kita selalu gunakan seharian. Kalau-kalau ada yang bertarikh hari lahir, saya dapat yang ni memang saya beli daripada ahli numismatik lah, salah seorang ahli numismatik. Dia jual pun masa tu untuk saya beli ni pun dengan kuantiti yang banyak lah, duit RM1 Tan Sri Jaafar ni, nilai muka RM1 ni jatuh masa saya beli tu harga dia sekeping lebih kurang mungkin dalam RM2.50 masa tu. RM2.50 lah saya beli masa tu, RM2.50 sekeping. Saya beli adalah dalam 20 keping. Dan dalam banyak-banyak tu adalah sekeping yang bertarikh hari lahir. Jadi bonus lah untuk saya. Okey. Yang kedua, saya bawakan juga nilai muka RM10. Tanda tangan Datuk Samsiah. Okey, ini baru lagi gubernur kita yang baru. Okey. Juga nombor siri pilihan adalah tarikh lahir 27/8/1954. Okey. Ini adalah contoh kepada nombor-nombor pilihan bertarikh hari lahir ataupun date of birth. Okey. Untuk rakan-rakan sahabat, kebanyakan pengumpul-pengumpul numis akan menumpukan kepada tarikh lahir-tarikh lahir orang-orang popular lah, VIP, orang-orang popular, artis. Jadi benda yang bertarikh lahir orang-orang popular, dia akan lebih berharga. Dan jika dapat kita jual kepada individu tersebut ataupun kalau kita pandai untuk mewujudkan rangkaian untuk mungkin berjumpa, memberi sedikit info, dan mungkin akan menjadi satu koleksi personal untuk individu-individu VIP, artis ataupun orang-orang terkenal ni, untuk mereka jadikan koleksi mereka sendiri secara tak langsung, diframekan ke atau disimpan. Jadi di situlah bernilainya. Tapi kalau untuk tarikh-tarikh lahir biasa ni, hanyalah secara rambang kita boleh jual dengan sedikit harga lah. Bagi saya nombor siri pilihan yang bagi saya yang tidak terkait dengan individu adalah seperti tarikh hari kemerdekaan, tarikh penubuhan Malaysia. Itu mungkin antara yang boleh menjadikan ia sedikit bernilai daripada tarikh-tarikh lahir individu-individu lah, yang seperti yang saya perkatakan tadi. Okey, cukuplah untuk kali ini secara simple dan ringkas berkaitan dengan nombor-nombor siri pilihan ahli-ahli numismatik ataupun pengumpul wang lama
dengan nombor siri pilihan, bertarikh hari jadi ataupun date of birth. Okey, sekian dahulu untuk kali ini penerangan dan perkongsian bersama kita. Jangan lupa subscribe, komen dan like. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.